the meeting when recording. Okay. Siapa yang being remove tu? Masuk balik. Ada seorang yang being remove tadi. Uh, Google dah bagi tahu. Nanti masuk balik eh. Sebab tadi 54 sekarang 53. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat uh, petang tuan-tuan dan sekalian. Kita akan sambung kita punya tutorial ataupun amali yang berkaitan dengan data analisis. Apa yang saya sharekan pada skrin sekarang merujuk kepada data analisis menggunakan SPSS pada data yang telah kamu dan saya bincangkan sebelum ni. So kita akan belajar hari ni cara-cara nak menggunakan data analisis yang telah tersedia. So boleh nampak ke apa yang saya tunjuk ni? Ke tak nampak? Nampak, nampak, nampak saya lah. Nampak saya. Nampak saya. Nampak, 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 nampak saya. Nampak saya. Okay, okay, thank you. Alright, so kita dah belajar sebelum ni mengenai hypothesis testing dan semua daripada anda telah tahu bahawa hypothesis testing ada 5 step so semua boleh sebutkan kan step yang pertama null dan alternatif step nombor 2 adalah alpha step nombor 3 adalah run ataupun calculate anda akan run dan calculate berdasarkan z ataupun t kan ujian z adalah untuk lebih daripada 30 ujian t untuk kurang daripada 30 kalau t kita akan pakai df degree of freedom kalau z ni kita akan pakai jadual z okay ingat lagi semua benda-benda yang saya cerita ni ingat eh so ingat saya harap anda ingat dan anda Malaysia. Bagus. Okey, saya harap anda akan ingat dan amalkanlah kedua-dua maklumat ini secara manual. Kemudian yang keempat kita ada decision, kemudian yang terakhir kita ada conclusion. Okey, seorang PPKP perlu tahu untuk kira manual dan kena tahu untuk kira secara komputer sebab apa? Sebab bila banjir komputer rosak eh. So kena kira manual. Faham? Ha, bila banjir, komputer rosak, kena kira manual. Yang ada kalkulator je. Kalkulator masuk air, setiap boleh hidup. Handphone masuk air, tak boleh hidup. Komputer masuk air pun tak boleh hidup. Eh. Itu sebab anda kena tahu kedua-dua kaedah yang dinyatakan tadi. Baik, kita akan mulakan sekarang pemahaman topik kita yang berfokuskan kepada ujian statistik. Seperti mana semua tahu, kita ada data dan data ini akan mengalami proses EDA, Exploratory Data Analysis yang terdiri daripada normality. So normality adalah salah satu cara untuk kita menilai sama ada data kita normal ataupun tak normal Okay ini saya pernah tunjuk dekat dalam kuliah hari tu Kita ada data, so data kita akan pecah kepada dua dari segi taburan So taburan data adalah seperti normal uh, dan sir? juga tidak normal Sorry yeah. sir hmm. uh, Apa sorry, masalah? Sir? Ya? Uh, jembot tak dapat buka sir Tak dapat buka eh? Sekejap uh -huh sekejap eh sekejap alright saya dapat buka oh, okey saya faham sebab saya tak share sekejap eh thank you for the highlight let me just change a little bit saya rasa ada error lah pada account ni hari ni saya harap error ni akan walk away lah eh, alright sir thank you okay, sir, sir. Rujuk. untuk adjamber okay. yeah. ni kita boleh tengok je ke sebab tadi saya buka hanya boleh view sahaja okay thank you for the highlight saya dah edit so anda sekarang boleh view Uh, pada Jamboard Kan anda nak edit juga pada Jamboard Nanti kalau edit juga pada Jamboard kan Aku conteng kau, kau pun conteng <laughs> nah, Yang itu sekejap lagi eh Masa discussion sekejap lagi Kalau perlu untuk saya adjust kepada anda edit Anda edit lah Kalau anda ada tak sure kan Mana satu nak dibulatkan dan sebagainya Kita akan practice yang itu Baik So kita ada data normal dengan tak normal Jelas eh normal dan tak normal Kemudian kita dah pelajari mengenai K 1K maknanya satu kumpulan kita ada 2k iaitu dua kumpulan more than 2k maksudnya lebih daripada dua kumpulan yang ini dipanggil sebagai group okey group yang ini kita akan namakan dia sebagai name name of the test kemudian kita akan ada t1 dengan t2 t1 dengan t2 ni adalah untuk kita ukur masa masa satu dengan masa dua okey contoh macam mana saya buat eksperimen pagi saya sepak awak lepas tu saya tanya marah ke tak marah Ha, lepas tu petang saya sepak dua kali Lepas tu saya tanya lagi marah ke tak marah So awak adalah awak pagi Cuma awak kena sepak dua kali pagi dan petang Cuma kita cari beza Ada perbezaan ke tidak Faham eh contoh tu <laughs> Itu gurauan semata tu eh Jangan stress sangat Belajar statistik ni eh? Pening kepala nanti eh Alright tuan-tuan dan perempuan sekalian Yang saya hormati So kita ada normal Kita ada data tak normal So untuk data yang normal dan tak normal ini Ianya ada nama dia So apabila kita nak buat ujian aa, perbezaan mean eh, Apa yang kita akan belajar hari ni hipotesis adalah ujian perbezaan Saya dah pernah buat demo sebelum ni Namun saya perlu ceritakan lagi sekali untuk melengkapkan proses kefahaman tuan-tuan dan -tuan, perempuan So perbezaan yang kita akan buat berdasarkan ujian mean lah So ini mu, mu adalah mean Okay, so mu satu mu2 ini bermaksud grup eh, grup satu grup dua kemudian data kita ada satu kumpulan kita nak bandingkan dengan sesuatu so yang ini saya pernah ajar gitu biasanya kita nak bandingkan dengan standard contohnya kita ada gigi gigi ni dia ada research lah di peringkat dunia menyatakan orang yang macam ni macam ni macam ni gigi dia kena panjang dia macam ni macam ni macam ni so kita akan bandingkan dengan standard apabila data itu bertaburan normal maka kita akan pakai one sample t-test ini saya ulang balik ya sebelum kita pergi lebih jauh Kemudian apabila data tak normal biasanya kita akan pakai normality test sah, ha. uh, normality test. So normality test ni adalah biasanya kita akan pakai fokus kepada Kolmogorov, ha. Kolmogorov test. Okay, Kolmogorov test ada dekat dalam normality. Saya harap anda boleh rujuk balik pada video yang lepas yang pernah saya ceritakan mengenai data analisis, uh, especially on the EDA exploratory data analysis. Bagi data yang mempunyai dua kumpulan, ini biasanya kita nak buat perbandingan antara dua kumpulan yang independen ataupun dua kumpulan yang tidak bersandar. Contohnya kita ada male, kita ada female. So apabila kita ada male dan female, male adalah male, female adalah female. Mereka adalah independent to each other and the data is normally tabulated. Therefore, we are going to run for the independent sample t-test. Eh? Independent sample t-test. Okay, all the test that indicated in this lecture or in this explanation will be asked inside your uh, exam. Okay? okay, kalau data tak normal maka kita akan pakai main white ni, main white ni, Z test. Okay, main white ni. Apa beza normal dan tak normal? Tabulation. Apakah dia punya perbezaan apabila kita nak melaporkan data? Okay, dengar baik-baik eh. Ini perlu dengar baik-baik. Apabila data normal, kita akan present MCT yang berikut iaitu mean, dan juga standard deviation. Mean bermaksud purata. Standard deviation bermaksud sisi NPY. Apabila data normal, anda akan gunakan MCT ataupun measurement central tendency seperti berikut. Mean dengan standard deviation. Apabila data tidak normal, maka anda akan pakai MCT yang berbeza sedikit. Ianya dinamakan sebagai median dan juga IQR. IQR adalah stand for interquartile range. Kalau tak tahu nanti boleh tanya. Kalau awak diam je maksudnya awak faham lah. Okey, kemudian kita akan pergi kepada yang nombor yeah. seterusnya nombor tiga. Ya. Yeah. Yang IQR tu apa? IQR tu apa? Kau memang tak aci. Lepas ni kau tanya boleh tak? Okay. <laughs> lepas ni, okay. lepas ni. Ha, IQR saya akan cerita lepas ni. So kat sini adalah lebih daripada dua. Kalau lebih daripada dua grup, contohnya anda nak tengok perbezaan min antara bangsa. Eh. Antara bangsa contohnya Melayu. Okey, kemudian anda ada Cina, kemudian anda ada India. Okey so anda ada tiga different bangsa dan data bertaburan normal maka anda akan pakai ANOVA. Uh, Okey saya harap anda nampak dan kalau data tak normal kita akan pakai Kruskal Wallis, Kruskal Wallis ya. Dan kemudian kita ada satu lagi uh, di mana kita membuat ujian perbezaan antara mu T1 dengan mu T2. Ini adalah masa orang yang sama tetapi dibezakan dari segi masa, masa satu, masa dua contohlah saya akan uh, biarkan anda mempunyai gigi yang macam ni Mena saya bagi suplemen dan saya tengok suplemen tu selepas 3 bulan contoh Awak akan consume hari-hari lah dan kita akan tengok the growth of the tooth for example So data itu normal so kita akan pakai pet sample t-test okay Pet sample t-test okay kalau data yang tak normal maka kita akan pakai Wilcoxon eh Wilcoxon rank test Okay ini adalah nama-nama bagi Urusan-urusan uh, yang berkaitan dengan data analisis Pertama one sample t-test Tujuan dia adalah digunakan untuk mencari perbezaan mean Antara data kita, data populasi kita dengan standard Ataupun dengan satu value rujukan Yang ini biasa awak dah buat dah dekat dalam awak punya ujian pengiraan sebelum ni Awak pakai z-test, awak pakai t-test yang biasa awak ukur Okay, kemudian yang seterusnya adalah independent sample t-test ianya digunakan untuk membuat perbandingan antara dua kumpulan yang tidak bersandar. Contohnya mencari beza antara lelaki dan perempuan dari segi tinggi mereka. Tinggi adalah satu variable yang kita nak cari perbandingan antara lelaki dan perempuan. Ini dipanggil independent sample test. ANOVA adalah mencari beza mean bagi kumpulan yang lebih daripada dua. Contohnya bangsa lah, jantina, eh, sorry. Contohnya bangsa agama yang lebih daripada dua kumpulan dan last sekali adalah membuat pujian perbezaan lebih daripada masa 1 dengan masa 2 dan ini adalah senarai-senarai jenis-jenis analisis apabila data tidak bertaburan normal. Okey, kita pergi yang seterusnya. Ada soalan daripada kawan-kawan awak tadi. Apakah yang dimaksudkan dengan MCT? MCT ni awak dah belajar dengan puan Nur Amani. ia bermaksud measurement of central tendency. Sekejap eh. Saya perlu uh. kalau saya terlupa nak change the next slide, please remind me ya. Eh. Takut nanti saya tunjuk dan saya cerita tak sama dengan apa yang awak nampak measurement of central tendency. Okay, central tendency ataupun dalam bahasa Melayu dipanggil pengukuran kecenderungan memusat. Saya agak go laju sebab benda ni awak dah belajar. Saya just remind je. MCT ni terbagi kepada dua juga apabila data itu normal dan data itu tak normal. Okay, data tak normal. So kalau data normal kita akan pakai untuk pengukuran tengah ataupun dipanggil sebagai center maka kita akan pakai mean ataupun dalam bahasa lain kita panggil average bagi data yang tak normal maka tengah dia ataupun dia punya center of the data are going to be considered using the median maknanya kalau anda buat satu-satu ujian dalam contohnya ujian gigi ni tadi panjang gigi tu kita akan cari dia punya purata kalau data tu normal kalau data tak normal kita akan cari median Okay, ini adalah untuk center untuk data yang dari segi dia punya serakan ataupun dalam bahasa lain istaburan or distribution. Therefore, you have to look into the data whether the data is normal or not. If the data is normal, then you are going to be using the SD ataupun dipanggil sebagai standard deviation. Okay, standard deviation. So, kalau data itu adalah tidak normal, therefore, you are going to use the IQR. IQR ni, nak bagi faham senang je. Awak ada uh, 1 sampai 100. Ini contoh cerapan. Boleh faham eh? Cerapan maknanya anda ada 100 sampel anda ukur semua gigi orang ni 100 orang dia ada gigi dia punya panjang yang berbeza-beza therefore di tengah-tengah ini adalah cerapan ke-50 cerapan ke-50 ini dinamakan sebagai median betul tak betul kan cerapan pertama the first cerapan sampai ke cerapan ke-50 yang ini dinamakan titik tengahnya cerapan ke-25 ataupun dipanggil sebagai 25th percentile Okey, ini persentile. Eh. Kemudian daripada 50 ke cerapan 100, yang ini ada tengah-tengah dinamakan cerapan ke-75 ataupun dinamakan sebagai 75th percentile. Okey. So ini adalah dalam bentuk percentile. dan apabila anda nak faham apa maksud quartile, quartile bermaksud 75 sorry, 25th percentile also known as quartile 1. Ini panggil quartile 1 yang saya colourkan biru. Kemudian kita ada yang kedua dinamakan sebagai kuartal 2. Kuartal 2 ni apa? Kuartal 2 adalah median, titik tengah data kita. Kalau ada 100 cerapan yang tengah-tengah lah. Kemudian kita ada cerapan yang ketiga dinamakan 75. Ha, ini 75. 75 ni adalah kuartal ketiga. So apabila anda nak melaporkan standard deviation, kita akan pakai plus minus the value. Contohlah tapi bila anda pakai IQR, maka anda perlu laporkan bacaan data pada bacaan ke-25 dan anda kena laporkan bacaan data pada bacaan 75. Faham? Maksudnya, Faham. maksudnya lapor dua data lah saya. Maksudnya kita kena letak range data tu. Contohlah. Bila awak susun data ni, ah, dan perlu ingat eh, bila pakai IQR ni, data mesti ascending. Mesti ascending lah ascending maknanya kita ikut urutan menaik ke menurun mena, menaik maknanya awak perlu susun data tu daripada gigi 1.0 cm sampai 4 cm contohlah so awak tahu bacaan pada Q1 dia adalah 22, eh sorry 2.25 ni contoh sempang bacaan ke 75 ni konon-konon 3.75 so ini cara awak melaporkan IQR jelas eh ini cara melaporkan standard deviation Ini cara melaporkan IQR Ada apa-apa soalan setakat ini untuk MCT Faham Jangan salah buat um, MCT okay. bila okay. nak buat laporan data salah ha, Semua data ni memang kita akan request kepada SPSS untuk buatkan analisisnya Kita hanya perlu tahu the mechanic The mechanic of the data analysis so that you know where to click here and there And uh, you know already how to discover the output okay So now Excuse me. Let's begin to the next chapter of the day. Iaitu kita akan belajar cara nak tengok descriptive statistik. Kita dah belajar sebelum ni mengenai explore of the data where we are going to use the um, analyze descriptive statistics and explore. This is the very critical example especially with regard to the use of exploring the normality of the data. You want to use it, okay? Then you are already know it already lah kan? Anda dah tahu macam mana nak buat dia. Okay, saya akan screenshot. Okay, kemudian anda juga dah tahu bahawa apabila anda tekan explore ni, dia ada menu. So menu yang perlu dimasukkan adalah dependent list kita. So kita masukkan dependent list and then please make sure that you are also adjusting the plot over here. Uh, make sure you indicate the plots and also normality plot with curve. So this is the idea where you are actually requesting the data to make sure that the um, analysis with regard to this thing are being Uh, Organize significantly And then saya dah pernah cerita sebelum ni Saya tak klik butang ok Despite of that I'm going to click the paste button So all the syntax are actually available Inside my GitHub page Dalam anda punya LMS tu Anda boleh nampak ada satu uh, Logo kat situ Anda boleh tekan lah uh, butang GitHub tu uh, Dia akan nampak lah coding-coding Apa semua ni So anda boleh gunakan uh, Ni contoh dia Saya bagi GitHub dia uh, Ni nanti anda akan pergi ke link ni Link ni ada dekat dalam LMS Anda pergi dia akan ada dekat dalam hipotesis SPS ni anda boleh copy. Ha, ini maksudnya ujian deskriptif. Untuk ujian normality, excuse eh. Ya. So saya akan update by the time to time untuk kita punya eksperimen ataupun data analisis ni so that you can get benefit um, of using all these things. Okay, so sekarang ni kita dah pernah buat Uh, ujian statistik uh, untuk melihat sama ada data ini bertaburan normal ke tidak dan kita tahu bahawa data ini mempunyai evidence evidence yang jelas bahawa data ini adalah normal. Oleh kerana data ini adalah normal maka kita punya MCT adalah mean dan juga standard deviation. Dalam otak kamu dah terus boleh set bahawa whatever that I want to present for this particular data is actually talking about the mean and also standard deviation. Faham eh? Kita tak akan fikirlah pasal median dan lain-lain kita akan lapur tetapi our focus will be majority based on the mean which is the mean of the tooth inside this particular example is 18.81 maksudnya 18.81 ni adalah contoh taburan data secara keseluruhan mean dia titik tengah data kita adalah 18.81 okey setakat ni ada berapa soalan tak yang uh, tak faham kalau ada tak faham tanya sekarang boleh mencelah bila-bila masa uh, cuba kadang-kadang mungkin saya tangguhkan beberapa minit sebab takut uh, ya yeah, soalan boleh ulang boleh tak secara so, untuk cek data normal atau tidak tu so, saya ikut pakai SPSS tu oh, Alright soalan yang baik Pertama sekali apabila anda nak cari normality of the data You mesti tahu tekan butang yang dinamakan sebagai analyze Lepas tu anda akan proceed kepada descriptive Kemudian anda akan uh, proceed kepada explore Dia tiga tu je Analyze, descriptive, explore Saya ulang, analyze, descriptive, explore Ini adalah contoh apabila anda nak tahu data itu normal ataupun tidak Okay, saya harap jelas. Uh, okay, saya punya SPSS crash for a while. I need to reopen it again. I'm so sorry about that. Okay, so for the time being, ada apa-apa lagi soalan lain nak nak tanya? Boleh? Boleh follow eh? Boleh follow? Boleh follow tak boleh, boleh follow. follow? And then yang dekat plot tu, so tekan apa sir? Okay, dekat plot tadi, saya akan klikkan histogram dengan normality plot with test. Okay, saya akan klik dua benda tadi. Yang pertama dinamakan uh, sebagai um, perkenaan dan berkenaan. Lah. Normality plot with test dengan lagi satu adalah uh, dipanggil sebagai Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli Histogram. Macam mana? Itulah Instagram. dia macam kan? tak tak stable lah. Hmm. Itulah hidayat betul lah kan. Okay, ni tadi ada yang tanya kan. Lah. Saya dah buat screenshot dah. So saya harap anda akan lebih nampak lah apa yang saya screenshot dan tunjukkan kepada anda semua Okay Sekejap saya pun tengah tunggu saya punya SPSS ni being uh, coming out Okay kepada anda yang tidak mempunyai SPSS Ataupun sesiapa saja yang mendengar video ni Yang mungkin anda share kat kawan-kawan Luar sana yang tak ada SPSS Anda still boleh analyze yang sama interfacenya dengan SPSS Iaitu PSPP dan juga Jamovi Yang ni nanti saya ceritakan kemudian dah di akhir saya punya eh uh, pembentangan ini. Okey, boleh nampak eh apa yang saya tunjuk ni? Okey, dah nampak, maka kita akan pergi kepada yang the next one, nombor 5. So, the next one yang kita perlu pelajari, Allah masya-Allah Muhammad lambat ya. Eh? Yang the next kita nak perlu pelajari contoh kita nak buat ujian hipotesis one sample t test. Okey, one sample t test. One sample t test ini untuk makluman semua, apa dia punya tujuan dia? Mencari beza, mencari beza mean mean sample dalam kes ni mean sample kita adalah gigi lah seramai 60 orang tak silap saya data kita itu uh, bersama standard okey bersama standard okey standard ni katakanlah kita tak tahu tapi kita baca dekat dalam literature ataupun kita baca dekat journal kita dapati bahawa WHO suggest 20 contohlah 20 ni adalah indikator oleh WHO ada kajian ada ada kawan awak itu buat eksperimen ni ataupun buat latihan ni, dia orang baca literature eh. Dia bagi literature, oh saya sangat kagum dengan student-student yang macam ni eh. baguslah, Bagus eh. Sebab awak faham lah konsep saintifik dalam kehidupan sebagai seorang PPKP dan bakal PPKP ni. So, tahniah diucapkan kepada student yang berkenaan eh. So, kepada student-student lain yang mungkin belum mendapat hidayah seperti itu, boleh berusaha lah untuk mendapatkan hidayah yang sewajarnya. Okay, kelas eh. Alright, so mari kita pergi balik semula kepada data saya yang telah tiba-tiba terpadam -tiba ni tadi. Ini adalah contoh saya punya SPSS Saya akan buka data Saya pun ada data dah sebenarnya dekat sini Recently used data So I'm going to reopen my data back And I also have the syntax file That already being generated for you And all the syntax file are going to be made available in my GitHub Saya dah bagi tahu tadi So make sure you try to get in lah Allahuakbar Jangan hang tolong Oh my god Cuba sikit petang-petang ni Okey, saya akan buka sekarang saya punya syntax yang saya pernah save sebelum ni untuk anda jadikan rujukan. <coughs> Okay, saya harap semua selesai. Okay, next kita akan pergi one sample t-test dan kita dah tahu one sample t-test kita adalah bersamaan dengan 20. So, 20 ini adalah kita punya cut off ataupun kita punya hypothesis mean. Eh. Kita akan buat ujian hypothesis berdasarkan the mean of the cut off point 20. Based on what? Based on literature. Let's say lah kan. So, therefore kita kena develop our hypothesis uh, plan. So, hypothesis plan ada 5 step. So, semua tahu step 5 hypothesis ni kita ada null dan kita ada alternatif. So our null will be mu samples is equal to 20. Okay, maksudnya kita akan membuat judgement bahawa kita punya sampel yang seramai berapa orang ni. Kita ada berapa orang semua? Uh, kita ada approximate 60 sampel ni adalah bersamaan dengan 20 So maknanya dia samalah dengan mean yang dicadangkan oleh uh, WHO sebagai contoh uh, Ni syntax ni, nanti saya akan make it available eh. So the next question will be our alternative. So apa alternatif kita? Alternatif kita kita akan kata mean sample tidak sama dengan 20. Yang ni anda dah pernah buat eh. Anda dah pernah buat. Okay. Maka jelas lah dekat sini adalah non-direction hypothesis. Betul tak? Non-direction sebab kita tak tahu sama ada dia lebih daripada 20 ataupun dia kurang daripada 20. Kalau kita kira secara manual maka apa yang kita akan dapat? Maka kita akan tahu bahawa um, kita akan tengoklah di dua hujung ataupun di satu hujung. Depend kepada your type of hypothesis plan. Okay, this is the first step eh. Step yang pertama, establish your null and alternative hypothesis. Okay, step yang nombor dua adalah alpha. Alpha ni adalah satu set up data probability statistics yang you set as a researcher. Usually, jumlah ulama akan set 0.05. Dia depends kepada you punya akurasi akurasi ya. Eh. Kalau you nak lebih accurate, maka you akan buat lebih rendah lah 0.01. As being taught by the Fisher, saya pun dah pernah cerita dalam kelas hari itu, Fisher bagi tahu kalau buat sampai 10% of error iaitu 0.1, baik tak payah buat ujian probability statistik sebab dia tidak memberi makna aa, kepada anda punya eksperimen. Oleh itu, kita akan ambil yang jumhur ulama' lah yang paling basic iaitu 0.05. As a cut off So kalau 0.05 ni anda pun dah tahu cara nak kira manual dan sebagainya kan Itu nanti kita boleh bincangkan kemudian kan, kalau ada yang tak sure Okay run or calculate So anda kena tahu sebagai seorang PPKP Anda kena boleh ada ability untuk run dan juga calculate Calculate of course kita dah belajar sebelum ni Dalam kaedah kiraan manual Dan kita punya pelajaran hari ni adalah lebih kepada nak run dalam SPSS Okay kita nak run dalam SPSS, Jamovi ataupun PSPP ya PSPP, so bila awak run Ataupun calculate, then awak kena Tambahkan dengan re-report Yang ni adalah step dia Anda kena ingat ni, so apa yang kita nak Report, ada dua benda ya, tuan-tuan dan perempuan Kena report, yang pertama Anda kena report T-statistik Okay, yang kedua Anda akan report P-value Okay, P-value ni, P stand for what Siapa tahu, P stand for what Penda, P stand for what Siapa tahu Ma makna disfi apa maksud P ni? Sebab boleh teka. P ni adalah teka je. Salah pun tak apa. Percentage uh, value ke? P adalah sebenarnya probability. Okay. P value ni adalah probability. That's why biasanya untuk peringkat yang lebih tinggi nanti belajar kat sekolah pondok, anda kena belajar pula CI. Iaitu confident interval ataupun Aa, kita belajar masa topik 6 hari tu. Tapi yang ini saya tak akan tunjuk sebab dia ada je dekat dalam SPSS tapi dia punya konsep adalah sama macam probability yang anda nak tahu sama ada kekuatan kajian kita ni macam mana nak dibandingkan dengan kajian yang lepas. Yang itu kita kena pakai CI. Mungkin awak tak tak sure tak apa nanti saya tunjuk sekejap lagi. Yang nombor 4 adalah decision. ok dengar baik-baik eh. Decision ada sedikit yang awak perlu faham iaitu dalam SPSS ni dia akan bagi dua condition awak akan nampak p-value ni nanti. P-value ni siapa bagi? P-value ni SPSS bagi eh. Ataupun statistical package awak bagi. So awak akan tengok p-value dia. Kalau p-value dia lebih besar daripada alpha. Okay. Saya tak tulis 0.05 eh. Sebab saya kata alpha. Ikut apa yang awak set eh. Maka kita akan buat keputusan untuk reject. Reject apa? Reject kita punya hash null. Ini kena ingat. So ada lagu dia. Ha, P apa? Less than reject. Sorry saya tersilap. More than fail to reject. So kalau yang pertama adalah kita katakan bila nilai P kita adalah kurang daripada alpha. Okay, sorry saya cerita balik semula eh. P kita adalah kurang daripada alpha. Less. Less than alpha. Contoh, kita punya alpha adalah yang kita dapat nanti kita setkan 0.05 yang SPSS kira dapat 0.03. So ini yang SPSS bagi, ini yang kita nak. So, kurang daripada ke lebih daripada? Kurang eh. Dia adalah kurang. Oleh itu, kita akan reject. Kita akan reject apa? Kita akan reject kita punya H0. Okay, ni asas. Anda mesti ingat. Anda mesti faham. Less than reject, more than fail to reject. Ha, itu lagu dia. Kalau anda tengok dalam video-video saya, saya dah cerita dah sebelum ni. Okay, yang kedua adalah apabila berlakunya p-value ni lebih besar. Ataupun dipanggil sebagai more lah. More. More than ataupun lebih daripada alpha alpha seperti mana kita tahu 0.05 lah. Contoh anda dah set 0.05. Anda dapat daripada SPSS 0.08. Yang ini lebih besar daripada 0.05. Oleh itu kita akan buat keputusan untuk fail to reject. Fail to reject apa? H0. Okay ini kita punya conclusion. Eh ini kita punya decision. Dan step yang terakhir adalah kita akan buat conclusion Okay, conclusion adalah based on apa yang kita decide masa step nombor 4 eh. Yang terakhir adalah conclusion. So, conclusion pun ada dua. Kalau anda reject null dan kalau anda fail to reject. to reject. So, semua sedia maklum kalau kita reject null, maknanya null ni terpadam. Ha, cuba tengok null ni padam. So, bila null ni padam, apa yang tinggal? Ha, cuba tengok null tu padam, apa yang tinggal? Yang tinggal adalah alternatif. Okay, therefore kita akan buat based on apa yang tinggal oleh yang demikian, jika anda reject, anda punya null, maka anda akan kata ada beza lah. Okay, ada beza. There is a significant difference of the mean and mean of the sample with the standard. Ah ha, itu dipanggil sebagai conclusion. Kalau kita gagal menolak, okay, ni contoh gagal menolak. Nak tolak, tak boleh. Nak tolak, tak boleh. Nak tolak, tak boleh. Nak tolak, tak boleh. So, the null are remaining there. We do not have evidence to reject the null. Therefore, the null will be remain and kita akan buat conclusion tidak ada beza. Okey, sama je dengan kalau kita belajar untuk correlation tadi, sama je. Sebab hypothesis of null adalah hypothesis of origin and alternative is your research hypothesis eh. Ini adalah biasanya kita call also as research hypothesis. Okey. Selesai. Ada apa-apa soalan sebelum kita pergi kaedah nak membuat analisis ini? Ini kena faham betul-betul sebab inilah yang akan dipakai oleh awak untuk buat semua jenis hipotesis yang ada. Start daripada Assalamualaikum hari ini sampailah awak punya chi-square dan juga uh, binary logistic regression nanti. Ada apa-apa soalan? Ada apa-apa soalan dua? Tak ada soalan eh. Kalau tak ada soalan maknanya anda dah faham. So mari kita mulakan pengoperasian data analisis menggunakan mekanik SPSS. Ready? Okay mari kita tengok macam mana nak buat dia senang je step yang pertama buka data dah buka dah dah buka kan dah ada step yang kedua analyse Okay, step yang ketiga, compare mean. Dia dah susun ikut apa yang saya nak sharekan kepada kamu hari ni. So, kita akan pergi kepada one sample t-test. We are going to explore first whether our samples means of the 60 samples of the tooth length have the significant different or not with the WHO guideline as an example. Okay, kita akan tekan one sample t-test. Maka anda akan masukkan tooth length ni tadi ke dalam test variables that is the idea you are going to insert what kind of variables that you want to be tested out for with a certain standards and then we have here is the test value so you might want to insert your test value just now is 20 betul tak 20 adalah test value kita and then therefore you have the option here you can click the option to see what is the confident interval percentage so ini maksudnya as default secara default SPSS akan setkan 95% maknanya 0.05 level of significant so alpha anda adalah 0.05 sebab anda punya confidence interval being set as a percentage is 95%. Saya harap yang ini faham. As default memang expect buat 99 tapi kalau anda nak ubah, anda ubah kat sini lah. Nak buat 99, ha, boleh. Tak ada masalah. As default dia memang bagi 95 Anda boleh tekan continue dan anda boleh tekan ok ataupun paste Seperti mana saya maklum kepada anda semua, tuan-tuan dan perempuan sekalian Saya tak suka tekan ok sebab saya suka generatekan saya punya syntax So you can see over here I got my syntax and then I put some notes lah um, Testing, hypothesis, hypothesis uh, different one sample one sample one sa kenapa dia panggil one sample sebab kita ada satu je kumpulan iaitu kumpulan sampel yang 60 orang tapi kumpulan sampel 60 orang ni kita nak tengok apa kita nak tengok perbandingan 60 orang ni dengan standard okey testing the overall the overall data with the standard ini dia punya caralah apabila anda nak membuat ujian hipotesis okey setakat ni jelas So sama je kalau anda tekan terus butang OK pun dia akan bagi output kalau anda gunakan cara saya pun dia akan bagi output. Sekejap eh, Mana saya punya data tadi ya? Eh? Okay sorry. Ini data saya. So saya make a repetition. Analyze, compare mean, independent sample t-test. Allahumma salli ala Muhammad. Excuse saya eh, sekali lagi. Analyze, uh, compare mean, independent sample t-test. Because I'm going to screenshot it so that you can make a revision. And then after you go to the compare mean and independent sample t-test then you have to insert your variable. Okay, insert your variable. Allahumma salli ala sayyidina muhammad Silap Analyze Compare mean one sample to test Masukkan anda punya variable Okay And then masukkan you punya test value So this is the idea How you want to do it Okay Jelas? Ada apa, -apa soalan? Tak ada So oleh kerana jelas saya jelas. dah generate syntax Maka saya boleh terus highlight syntax saya ni Daripada nombor 16 sampai nombor 20 ni Dan saya boleh tekan run Bila saya tekan run Dia akan menghasilkan output Ingat SPSS dia punya konsep dia ada tiga Satu data, satu sintaks, satu lagi output Sebab itu saya suka simpan output sebab data ni kita boleh buang Kita tak payah simpan pun output ni Tapi yang kita nak simpan adalah sintaks because you can reanalyze back your data Contoh data ni 60 kan awak tambahkanlah Berapa orang lagi contohnya 20 orang awak boleh rerun the analysis The analysis is there but you run it again and again no problem So now I'm going to rerun it again dan saya dapat seperti berikut. Nampak eh apa yang saya tunjuk? Bolehkah nampak? Mari kita uh, try untuk sintesis lah cara-cara untuk kita interpret this data. So let us uh, try have a look first macam mana dia punya cara data ni beroperasi. Ada tiga data yang saya dah screenshot tadi. Yang pertama adalah steps, analyze, uh, compare mean. Lepas tu kita akan pergi one sample. Uh, ni silap ni sepatutnya one sample. Let me just uh, screenshot it again. Okay, analyze this compare mean one sample. Allahumma salli ala mu'min. tergerak Analyze compare mean one sample. Okay, so this is the first step. You have to choose the one sample to test because you want to test for the one group. This is the different uh, differences of mean overall. With standard STD ni standard lah Ya yeah. Okay kita akan pergi kepada um, Gambar Dan kita akan insert lah gambar kita ni tadi ha, Supaya anda boleh buat ulang kaji tu step dia Nampak kan Boleh nampak eh Ini kali pertama saya Ajar pakai Jamboard Dengan bersama-sama semua benda yang ada ni So sepatutnya Biasa saya tak tolong screenshot kan pun Tapi ni saya screenshot kan ha, So kalau masih lagi Anda bermain-main Saya tak tahu nak cakap lah Eh, sepatutnya Seperti yang anda dah boleh nampak lah Apa yang saya nak tunjukkan ni So ni step yang nombor dua As you know and I already mentioned to you before So this is the step where you need to insert your variable eh. This is the step where you need to insert your variable Okay remember to insert your variable Insert your variable Okay and then yang ini adalah Insert your standard Okay, faham eh? Ini adalah insert your standard. atas ni adalah insert your variable. After that, finish. Then we are going to interpret the output. Okay, sebab ini adalah step yang seterusnya. So, step yang berikutnya adalah interpret. Interpret. Interpret output. Dia ada lima step kan? Step yang pertama adalah kita buat null dan alternatif. Step yang nombor adalah alpha. Step yang nombor adalah run or calculate. Kita dah run. So, now kita nak buat interpretation. So, saya akan import saya punya file. I'm going to import my output over here so this is the output of my outcome based on the uh, syntax that already being highlighted and generated by the SPSS. So I'm going to put it um somewhere here and let the synthesis one by one the idea of uh doing this. So first one kita kena buat null lah, null dan alternatif dan alternatif saya akan tulis dalam bentuk bahasa uh, perkataan dan juga bahasa statistik. So bahasa statistik adalah mu is equal to 20. Mu is not equal to 20 Dalam bahasa Melayu kita akan kata Rational dia adalah Apa dia Tiada Tiada perbezaan Perbezaan antara Mean Sample dengan Dengan standard lah eh Standard Standard kita dalam kurungan 20 So yang ini kita akan kata Tiada Ingat kita akan kata tiada, tiada perbezaan. There is no difference. Dalam bahasa Inggeris kita akan kata there is no significant difference of the mean sample with the standards. Itu adalah hypothesis null. Hypothesis alternatif kita akan kata ada, ada apa? Ada perbezaan. Ada perbezaan antara antara mean standard, uh, mean sample sorry, mean sample dengan standard. So standard kita adalah dalam kurungan 20. So that is the idea. You need to understand what is the difference over here Pertama kita kata tidak ada beza, sebab apa kita kata tak ada beza? Sebab mu is equal to 20 Sama je dengan apa yang kita nak test Lepas tu so kita nak tengok is there any differences is there, is there any deviation from the center Which is that is our assumptions that we want to test Whether we have a sufficient evidence to reject it Or we do not have the sufficient evidence to reject it What you want to reject? Actually we try our best to reject the null but whether it is success or not is based on our um, statistical analysis ya. Yeah. Okay, step nombor dua. Step nombor dua semua tahu alpha. Alpha kita adalah sama dengan 0.05 level of significant. Kemudian step nombor tiga run. Kita dah run tapi kita kena report. Okay, apa yang kita nak report? Kita perlu rujuk kepada output. So, ini adalah output. Output SPSS dia akan keluar macam ni One sample statistics So you can see over here We got 60 samples And then we know already the mean Mean ni adalah average Average for overall samples of this AR, 60 samples Is equivalent to 18.81 And then kita tahu Ini adalah Yang saya katakan sebagai report ni tadi T statistic Okay T stat Dan ini adalah yang dipanggil sebagai P value Okay ini adalah P value So P value ini Kita perlu report So kita report lah okay, T stat sama dengan berapa? Negatif 1, 2, 0, Dan P value kita adalah bersamaan dengan 0.234 Okay jelas Jelas eh okay. Bila anda dah jelas, jelas maka jelas. kita akan pergi ke step yang nombor 4 Iaitu membuat decision Sekejap ada yang terlupa nak uh, mute Saya mutekan awak eh Okay Step yang nombor empat adalah kita perlu buat decision. So decision seperti mana saya bagi tahu P less than alpha reject. Okay, P more than alpha fail to reject. Fail to reject. So now I'm going to ask you. Sekarang ni kita punya P berapa? P kita yang kita dapat daripada SPSS 0.234. Alpha kita berapa? 0.05. Lebih besar ke kurang daripada? Kurang ke? Kurang, Kurang kepala Kurang pandai se. kau Kurang ah. kepala pandai kau 0.05 adalah kita punya Ayuh. cut off Ayuh. Kita Ayuh. Lebih, dapat 0.234 ah. So lebih Bila lebih dia adalah yang ni P more than alpha which is fail to reject So you do not have the evidence to reject your null So your null are going to be remain over there Your null are going to be remain over there because of why? Because you know already that this value is actually more more than alpha. Okay, ingat alpha anda adalah 0.05. Yang ini adalah 0.234 kan. 0.05 dengan 0.234. Kan lebih besar ni kan. Therefore you fail to reject. Anda gagal menolak. Maka akan kita sampailah ke objektif yang seterusnya ataupun step yang seterusnya dipanggil sebagai conclusion. So anda pun akan buat conclusion. Anda akan buat conclusion. Ayat dia panjang. Sekejap lagi saya tuliskan tapi basic dia adalah kita akan boleh reject ke tidak null ni boleh reject boleh reject ke tak tak boleh sir. boleh reject tak null tak boleh tak boleh pandai eh kita tak boleh reject kita tak boleh reject null because we are not satisfied based on the p statistic value and also our alpha therefore the null remain over there and we are going to make a conclusion there is no different lah there is no different maknanya tidak ada beza tidak ada perbezaan mean antara sampel kita yang 60 orang ni dengan mean standard yang telah dikemukakan oleh WHO. Therefore we are going to write the um, hypothesis ataupun outcome kita adalah lebih kurang macam ni ayat dia. Okay so conclusion akan jadi seperti ini dan akan kata there is there is no significant there is no significant different of mean sample Mean sample apa? Tooth eh. Tooth. Tooth length. With. With apa? With the standard. Okay. With the standard. Iaitu mu sama dengan 20. At level of significant. Berapa tadi kita punya level of significant? 0.05. Notah. Lepas tu jangan lupa tekan ataupun tulis lagi ayat. Where. Apa dia? Where. Where the mean of the sample uh, mean of the sample berapa uh, mean of the sample kita akan buat dalam kurungan sama dengan uh, 18.81 eh tak silap berapa tadi 18.133 point... uh, 8.133 18.81 lah uh, where uh, ni apa ni saya tulis Sini uh, sendiri tulis pun sendiri dah lupa eh uh, where where the mean of the samples is sekian and mean of the standard is equal to mean S standard 20. Koma, jangan lupa koma. T statistik. Ha, kena laporkan ni. T statistik tadi bersamaan dengan negatif 1.203 eh. Saya tak ingat ni. Uh, T statistik sama dengan 202. Maafkan saya. 202. Okay, ini semua anda perlu tulis lah. Uh, 202 and uh, p-value sama dengan 0.234. Ah ha, ini dia punya cara nak buat penulisan dia. Okey, ada apa soalan tak? Saya ulang balik semula. There is no significant difference okay, of mean sample yang awak uji dengan standard. Okey, at the point of level significant 0.05. Lepas tu awak akan cakap where, eh, di mana kita tengok mean sample kita 18, mean standard 20. Memberikan jawapan T statistik berapa? dengan p value berapa. Jadi sebenarnya ayat ni awak nak tulis macam mana terbalik terbalang eh terbalik pun tak kisahlah sebab uh, awak bukan orang mereka pun. Sir. Ha, silakan. Uh, Soalan. yang ni yang ni lah yang saya suruh buat huraian tu saya. Ya benar. Inilah uh. yang saya maksudkan. Dari right. significant different, dari no significant different kalau awak perasan dalam awak punya komen kan dalam awak punya hypothesis testing uh, practices yang itu awak buat tu ha, ini saya ajar ni saya ajar ni adalah standard penulisan APA eh, ataupun Uh, American Psychological Association untuk standard penulisan saintifik So kalau semester 4 buat research method masih lagi tak pandai nak tulis penulisan saintifik yang betul uh, anda semua sebenarnya telah menempah satu style uh, berlari lah kita panggil tahu style berlari, berlari style. Uh, sebab dah belajar dah semester 3 dah belajar, dah tahu dah macam mana nak membuat conclusion kepada anda punya jawapan eh So ini structure dia of course uh, So ayat maksudnya tu lah. yang ayat-ayat hmm. ni letak dalam word eh betul. Al word yang awak maksudkan tu adalah penulisan yang awak perlu taip. betul. Dalam eksperimen, dalam exam, inilah ayat yang kami expect anda akan bagi. Kalau anda tak boleh bagi macam ini punya ayat, komponen-komponen ni tak ada. So, ada kemungkinan anda tidak mendapat markah yang betul lah. Dan seperti mana saya terangkan bagi tadi, kalau saya ada silap, saya memang tak nak bagi markah terus. Saya senang nak, nak, nak tanda. Kalau markah tu 10, saya bagi kosong. Ya. Senang. Supaya anda lebih berhati-hati dan lebih ah, mempunyai kekentalan jiwa yang tinggi untuk menceritakan benda ni dengan lebih betul. Yalah, belajar statistik kan, kena belajar betul so kena cerita dulu it, ada it, statistical significant ke tidak antara apa dengan apa, ini kena penting antara apa dengan apa sebab awak buat one sample awak buat one sample t-test, so one sample t-test is you are actually talking about the mu of your sample and also the mu of the standard samples so ini adalah the idea of doing this why you say that the disk is full, I do not record it lah I ask the Google to record it for me, come on lah Mac don't disturb me lah Okey, lepas tu yang where ni adalah tambahan tapi tambahan ini memberi markah-markah rahmat di mana anda kena cerita berapa min dia dengan berapa min sebelum dan anda perlu cerita yang ni. Nah, ini yang saya kata ni tadi sebagai re report. You need to report this one. The T statistics you need to report and also the P value you need to report. All these things are made available inside the Jamboard You can download it after this uh, After my presentation So no worries about that You can make a revision But the most important thing is Please do it yourself DIY eh Kalau anda tak buat Anda nak semua Mengangkang yang harap saya bagi Memang minta maaf lah ha, Saya tak akan cerita semua benda uh, ni Ulang kali Tapi so saya nanti akan video gunakan video idea yang sama Ha video Video okay. pun saya bagi Video uh. hari itu saya dah bagikan dalam LMS tadi petang yes. Dalam YouTube Ada dah sebenarnya gitu anda kena follow saya rapat-rapat dalam YouTube sebab biasa saya habis je video ni saya akan letak dalam YouTube kalau anda tak tengok anda tengok video lain tu pulang okey habis tu cerita benda ni so kita pergi, pergi yang nombor dua pula namanya independent sample saya tak boleh pergi satu-satu ni nanti tak sempat nak habis kita punya perbincangan saya cerita mekanik-mekanik uh, analisis data yang simple-simple je yang lain awak explore sendiri sebab dah ada banyak video saya dekat luar sana awak boleh tengok gunakan kesempatan dan masa ketika ada kelapangan untuk tengok kalau awak bosan saya cakap tu slow cepatkan macam tu cara belajar dia okey so kita pergi pula min kepada sampel 2 so kalau min sampel 2 ni saya akan cerita sebenarnya dua benda je yang utama iaitu step 1 dengan step 5 sebab step 2 3 dan 4 ni adalah standard step yang berbeza kadang-kadang adalah cara awak nak membuat null dan hypothesis dan juga cara awak nak buat conclusion okey jelas eh kenapa saya tak cerita 2, 3, 4 ni tapi awak kena tahulah dekat sini ada step yang berkenaan lah. Okey, sekarang ni kita nak pergi kepada mencari perbezaan antara dua kumpulan yang tidak bersandar. Contoh yang data kamu ni, kita ada dua grup. Kalau kita betang, eh, kalau kita tekan butang syak dudu ni, kita tahu ada satu grup yang dinamakan, ada satu faktor yang dinamakan sebagai X1. X1 ini adalah dinamakan sebagai type of supplement. Whether you are going to use the orange juice ataupun anda akan gunakan vitamin C. So this is the independence group. Between these two, so kita akan uh, buat kita punya hipotesis seperti berikut, eh ini hipotesis kita mu VC vitamin C sama dengan mu OJ orange juice. So ini adalah dipanggil sebagai null. So kalau kita nak buat dalam perkataan yang lagi satu pada alternatif dia akan jadi macam ni lah, uh, mu VC tidak sama dengan mu OJ. Dalam bahasa perkataan kita akan kata apa? There is, there is apa? There is no. There is nothing to be discussed, eh salah, eh. There is no significant, there is no significant difference, okay, of tooth length, tooth length, uh, between, between apa, between OJ and VC, okay. Maknanya kita akan kata dalam bahasa lainlah. Kalau dalam bahasa Melayu, awak mungkin nak tulis dalam bahasa Melayu, awak akan kata tiada, tiada beza ah, uh, uh, tiada beza uh, panjang gigi. Okey, tak ada beza panjang gigi antara antara OJ dan juga kita punya VC. Okey, ini adalah kita punya alternatif null. Okey, alternatif null. So uh, untuk kita punya um, hipotesis yang seterusnya, hipotesis uh, alternatif, biasanya kita akan cakap the vice versa lah ataupun kita akan kata there is there is significant different. Okey, there is significant different of the tooth length Sorry lah eh, saya tulis cepat-cepat ni sebab nak jimat masa between OJ and BC. Okay, maknanya tidak terdapat perbezaan panjang gigi antara OJ dengan BC. Itu adalah the idea. there is significant, there is no significant. Null kita akan kata tak ada, tak ada apa-apa. dan kita akan kata ada pada yang berikutnya. Okay, sekarang dah habis, kita pergi pada step nombor dua, semua tahu alpha dan kita pergi step nombor tiga. Step nombor tiga adalah run ataupun uh, calculate dan report. So, mari kita bagi dia punya mekanik. So, the mekanik is simple, analyze, compare mean, independent sample t-test. So, it's differ from the previous mekanik of movement um, for this particular experiment ataupun this particular process sebab anda akan ambil dia punya independent sample t-test eh. independent sample t-test dan anda akan klik kepada independent sample t-test ni dan anda perlu masukkan dua objek yang utama pertama tooth length dan yang kedua adalah type of supplement type of supplement ni perlu dimasukkan dalam grouping variable ok ini step yang seterusnya bila dah buat macam tu step yang berikutnya anda perlu assign this group you must define your group Kenapa awak kena define your group? Because computer did not understand the naming of your group. Therefore, you give the name lah one and two. Di mana group satu adalah OJ, group dua ada sorry, group satu adalah VC, group dua adalah OJ. Dan kita akan continue. And I, as I mentioned to you before, you can also make an update based on the option over here to change anything with regard to the um, accuracy. Yang ini anda boleh make change lah pada accuracy yang berkaitan. Habis, maka anda akan uh, tekan butang paste lah dalam case ni. Why I'm using paste button? Because I would like to generate the syntax. Okay, so the syntax are going to be made available inside your syntax folder ataupun syntax file. And you can highlight it and run. Control R ataupun anda tekan butang run lah, dia akan keluarkan output. And then the output are going to be generated something like this. Okay, nampak? Nampak ke tak nampak ni? Nampak saya, nampak saya. Ada 5 file yang saya screenshot uh, screen Dan saya cuba sharekan setiap satu step tu tadi kepada kamu sekarang eh, Untung eh bash ni Setiap screenshot pun kita bagi uh, Kalau tak faham juga tak lah Hidayat lah korang ni satu uh, oh, Sir, nak tanya lima. sir ya, Setiap kali test yang kita buat tu Kita perlu analiskan eh Maksudnya kita setiap perlu huraikan Setiap test yang ini. awak buat Awak perlu cerita pasal 5 step hypothesis tank tapi oh. macam mana dia nak tekan butang tu tak payah cerita lah. Tekan butang ni saya cerita sebab itulah yang awak perlu buat. Itu mekanik. Mekanik ni maknanya pergerakan tangan nak buat macam mana. Itulah skill yang awak perlu tahu sebagai seorang uh, analis ataupun sebagai seorang penyelidik. Yes. Tapi, um, sekejap eh. Satu, dua, tiga, empat, lima. Tapi uh, yang penting sebenarnya adalah output. Dan juga awak punya keputusan Itu yang lebih penting Nak tekan RC. mana Tekan mana Memang you kena tahu Sendiri-sendirilah Kat mana-kat mana kan Kalau you tak tahu Maksudnya You tak tengoklah video I ni Haa Macam tu Bukanlah you I Amin mean, Siapa-siapalah Kalau terlupa Nanti tengok balik video ni Untuk anda dapat ha, Dan tengok juga Jamboard ni Untuk tahu Step-step mana Anda nak share kepada kawan-kawan anda Yang belajar kat universiti pun Boleh share je lah Tak ada masalah Ni bukan ilmu saya pun Ni ilmu Allah Ta'ala saya cuma uh, berkongsikan saja ilmu Allah Ta'ala ni kepada anda semua Sekejap eh saya Alright, nak video kongsi eh. Alright very good so yang ini jangan lupa untuk letakkan uh, Apa nama anda punya number Kemudian dekat sini anda boleh letakkan Anda punya uh, apa nama ni satu lagi lah yang ini tambahan sebenarnya Yang ini jika nak diubah anda punya alpha Okay step yang terakhir ni adalah nak ubah alpha Ini kalau berkaitan lah ini biasanya anda kalau yang buat eksperimen dekat dalam makmal je baru saya cadangkan untuk pakai lah Kalau tak pakai yang dalam makmal tak payah, tak ada kena mengena sangat Okay, so saya terangkan sekarang macam mana dia punya explanation So saya letakkan dulu dengan nombor supaya anda tak confuse So ini nombor satu, mula-mula anda akan pilih independent sample t-test pada compare mean Okay, ini nombor dua Alright, so nombor dua adalah basically memasukkan variable lah This one You insert your variable, okay? Insert insert your var. Var ni variable. Okay. Kemudian ini yang nombor tiga. Okay. Ini nombor tiga ni anda perlu masukkan variable. Okay. Ini nombor, nombor dua kan. Ini dua point satu. Okay. Ini adalah dua point dua. Dua point dua adalah anda masukkan group. Okay. Anda masukkan group. Dan anda ada step yang ketiga iaitu anda akan namakan group. Ha ni. Put name. Okay. Ni saya change sikit supaya anda nampak. Put name variable. Okay, name di sini bermaksud number dia. Number that already being assigned. Okay, contoh kat sini kita akan letak nombor satu. Contoh yang bawah ni kita akan letak nombor dua. Sebab kita dah bagi tahu nombor satu adalah VC dan nombor dua adalah OJ. Faham eh? OJ orange juice, VC adalah vitamin C. Faham eh? Alhamdulillah. Kalau faham, kita akan pergi pada step yang terakhir iaitu step yang nombor empat. Ni step nombor empat step nombor empat ni tak lain tak bukan anda hanya akan change jika anda change Okay, saya punya notation kat sini change if one to adjust for alpha ha, contoh example anda nak jadikan alpha uh, 0.01 so anda akan buat 99 lah ini contoh as default dia bagi 95 Okay Jelas eh? Alright, step yang terakhir adalah membuat interpretation. Bukanlah step. I mean the mechanic of using SPSS or any statistical package will be like this lah. So the last thing after you buat macam mana bagus buat analisis data ni, last kali adalah your interpretation. Your interpretation must be good, must be correctly um, justify. Otherwise, you are committed to the uh, type 1 ataupun type 2 error. Okay, so ini adalah dia punya cerita. Tengok baik-baik eh, penceritaan ni sebab mungkin awak akan confuse kerana dekat sini ada elemen yang dipanggil sebagai uh, group. Okay tengok baik-baik, saya tunjukkan sekarang apa yang saya masukkan dengan group. Kita ada dua group. Ini group 1, ini group 2. Ini group VC, yang ini group OJ. Nampak eh? Sorry lah for the double click to activate tu. Itu adalah label. Ini adalah mean kumpulan group VC, ini adalah mean kumpulan group OJ. Nampak tak? Nampak ke tak nampak ni orang tanya jawab Nampak saya, nampak saya. Nampak se, nampak Nampak sir. Sir. Nampak Jelas hey. yeah, Okay, ini adalah anda punya descriptive nampak statistics nampak. Okay, step yang nombor dua Anda kena tengok apa yang saya nak tunjukkan sekarang ni Okay, tengok baik-baik eh Yang saya colour ni, tengok baik-baik Nampak tak perkataan Levin test statistical for equal variance I already colour it now Nampak, nampak tak yang sir. saya colour ni, kotak ni Okay, nampak dalam sir. kotak ini Tuan-tuan dan puan-puan mesti melihat kepada elemen yang berikut Okay. Ini step number 2. You kena tengok level ni. Value ni berapa. Tengok value ni berapa. Adakah value ini lebih besar daripada 0.05 ataupun kurang daripada 0.05. So jawapan so, awak apa? Lebih besar. besar, besar. Sir. Lebih besar. Sir. Lebih besar eh. Okay. So kat sini kena ingat ada dia punya formula dia. Jika Jika Levin Okay. Levin lebih besar daripada 0.05 Saya tulis besar-besar ni. Ambil atas ambil atas ni ambil yang belah atas nampak tak uh, ambil yang belah atas jika lebih besar daripada 0.05 faham ambil yang belah atas ni bermaksud apa okey tengok baik-baik ambil yang atas ni nampak tak dia ada dua ni sebenarnya ambil yang saya colourkan dengan warna biru tu nampak nampak ini sahabat. kalau lebih besar daripada 0.05 okey katakan awak dapat yang lagi satu ini yang nombor 2 punya jika lah ha, Jika yang nombor 2 adalah Okay jika Levin Kurang daripada 0.05 Maka ambil bawah Maka ambil bawah eh Ambil bawah Ambil bawah saya kalahkan sekarang ha, Ni bawah Ni bawah Yang kali hijau ni Nampak tak? Nampak Jadi dua row tu Alright very good So oleh kerana kita ambil yang atas ke kita ambil yang bawah? Kita, akan ambil kita ambil yang yang atas. atas. Sekarang ambil yang atas, atas. atas. dari kita. Okey, kita akan ambil atas. Kita ambil atas. Ambil atas eh, ambil atas. So, oleh kerana kita ambil atas, maka kita punya T statistik sama dengan berapa? So, T statistik kita adalah Negatif -1.915. Betul tak? Ni. Ini T statistik kita. Kemudian kita punya P value. So, P value ataupun dipanggil sebagai SIG adalah bersamaan dengan 0.060. Betul tak? Betul eh? Okay. Yeah. Tengok baik-baik eh. Saya perlu bagi satu benda eh. Awak tengok baik-baik apa yang saya nak tunjuk ni. Eh. Tengok baik-baik. Okay. Awak nampak tak satu perkataan dekat situ? Dia tulis apa? Nampak tak apa yang saya tulis ni? Eh? Tutel. Is is. Pandai. Tutel. So, pandai. So, Total ni adalah direction ke non-direction? Non? Non-direction. Non-direction. non non direction non non direction, non -direction. Non -direction. Non -direction. So awak punya hipotesis, saya nak tanya, direction ke non direction? Hipotesis kamu yang saya punya kerja sedang berjoget ni. Non -direction, direction ke non direction? Non direction. Very non -direction. good. So, oleh kerana non direction, kena buat apa-apa perubahan? Tak perlu buat apa-apa perubahan eh. Anda akan terima seadanya dia. Seadanya dia tu maksudnya ambil dia value tu. So ambillah value tu iaitu 0.60. Kita perlu bandingkan dengan 0.05. Faham tak? Okey, kalau eh ni kalau, kalau awak buat satu eksperimen, awak punya hipotesis dah bukan lagi one sample. Eh dah bukan lagi non direction, tetapi dia adalah one sample. So ini dua tail kan. So macam mana nak mensatu tailkan dia? Maka anda perlu bahagikan dengan dua. So anda akan dapat 0.03. Itu kalau dia direction. Faham tak? Faham sir. Tak faham cakap. Faham eh? Betul-betul ha, faham eh? Yang faham, faham lah. Yang tak faham tu senyap je. Ya, aku kira faham juga ni. Ha, saya ulang lagi sekali. 0.06 ni, dia non-direction. So, kita akan terus ambil je nilai dia. Kita akan kata 0.06, kita akan bandingkan dengan alpha kita. Alpha kita 0.05. So, lebih besar ke kurang daripada? Kita punya nilai ni adalah lebih? Besar. Lebih besar. Apa? Lebih, besar. lebih besar. Lebih daripada. Besor. Lebih besar. Oleh itu, reject ke fail to reject? Fail. Fail to reject. Fail to reject. reject fail to reject null. So bila anda fail to reject maka anda akan kata nanti conclusionnya tidak terdapat perbezaan. Walaupun pada mata kasar seorang yang tak belajar statistik, eh ada bezalah. Satu 16, satu lagi 20. Ada beza ni. Ada beza tetapi tidak statistically. Probabilistically uh, probability dan statistically speaking dia tidak berbeza. Ha, itu dia punya cerita dia. Apa yang siapa yang boleh jawab jawapan-jawapan ha, macam ini orang yang belajar statistik ya, orang yang tak belajar statistik belajar sangat matematik dia tahulah ada beza. Tapi itu adalah by their naked eye not using the hypothesis testing. Ini you must remember eh. Kemudian katakan ini katakan saja saya hanya buat speculation. Speculation ni bermaksud katakanlah anda nak buat ujian dia adalah ujian yang mempunyai Uh, apa yang dipanggil sebagai direction. So anda punya mu sama dengan uh, mu satu contoh. Ini anda punya hipotesis lah. Ini contoh eh. Ini contoh. Ya, eh? Ini contoh saja. Mu satu lebih besar daripada mu dua. Yang ini ada elemen di direction. Ada elemen direction. Oleh itu anda akan tengok nanti pada SIG 2 tail dia berapa. So contoh tadi two tail dia adalah 0.06 kan anda bahagikan dengan 2 anda dapat 0.03 so 0.03 ni dibandingkan dengan 0.05 faham tak ini kalau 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 direction ha direction dalam exam ada tak kemungkinan ada benda-benda ni, nak didengkinya awak ni, dia tulis kat situ. Adakah terdapat perbezaan? Okay, cara nak tahu, kini senang je. Satu kajian sedang dijalankan untuk menunjukkan bahawa uh, memakan orange juice lebih bagus daripada uh, makan vitamin, contoh. Bila ada perkataan lebih bagus daripada, bila kata kurang daripada, itu semua menunjuk kepada di, direction. So, maknanya dia adalah one oh, sample. Apa, apa yang keluar dalam SPSS, dia bagi two tail, perlu bagi dua. Ha, ya, kalau soalan. macam kita punya hipotesis ada direction dekat dekat research okay. SPSS, so dia akan tulis uh, significant to tail juga atau dia boleh one tail je semua result SPSS biasanya dia bagi siap-siap two tail ah okey okey kalau awak buat Pearson correlation pun dia akan bagi yang two tail so adalah tanggungjawab awak sebagai penyelidik untuk membuat decision sebab yang nak buat decision towards the hypothesis dan juga alpha adalah penyelidik SPSS hanya buat dari segi statistical analysis saja. That's why you kena belajar bila you dah belajar macam ni baru you nampak kan bila you nak pakai one tail, bila you nak pakai two tail. Dan biasanya lah kalau kita tak nak dengki you all kita akan kata uh, buktikan, uh, terangkan ada perbezaan atau tidak. Bila kata ayat itu umum so jangan anda mempunyai kerisauan yang tinggi. Bila kata umum maknanya dia tak cakap pun lebih besar daripada kurang daripada seperti mana saya bagi tahu ikut jumhur ulama iaitu non-direction. Bila tak diberi tahu lebih besar ke kurang daripada Maka anda assume lah benda tu adalah non-direction Melainkan ianya diberi tahu So therefore kita nak tengok sekarang cara nak membuat conclusion So conclusion dia apa tadi? Berdasarkan kita punya output tadi kita tahu There is there is no significant different Between uh, There is no significant different of tooth length Between OJ and VC at the Uh, P uh, at the alpha sama dengan 0.05. Noktah. Jangan lupa tulis perkataan where. The P, sorry, where the T statistic. Ha, ini contoh yang kedua lah. Kadang-kadang ada student dia terus buat macam ni. Where the T statistic sama dengan berapa. Where the P value sama dengan berapa. Dia noktah. Lepas noktah yang ketiga tu, barulah dia buat perkataan OJ berapa, VC berapa. Itu pun boleh juga. Okay, saya tulis semula sebab mungkin ada yang nak try fahamkan. Kita akan buat macam ni. There is no significant uh, different Allah masya Allah Muhammad dan kau tak cakap pun saya dah pergi ke next page there is no significant difference of tooth length tooth length between between apa a and b a and b apa benda pula Allah masya Allah Muhammad vc and oj at level of significant berapa kita punya alpha 0.05 nota Where, ha, di setengah student dia suka buat macam ni Where the t-statistic The t-stat sama dengan berapa The p-value sama dengan berapa Dia noktah lagi, nampak? Ni noktah yang kedua, ni noktah yang pertama Noktah yang ketiga dia akan cerita pula The OJ reported Berapa The O, sorry The VC reported berapa ha, Ini adalah salah satu cara nak membuat Penulisan anda punya statistik Pertama, whether you reject or fail to reject Sorry, whether there is significant or there is no significant different okay at the level of significant and then what is the t statistics and the p value and then you akan report dia punya mean dengan standard deviation for each of the group selesai Okay, so itu cara dia nak membuat data analysis setakat ni ada apa persoalan okey ada, ada soalan ketidak uh, ada soalan ah sir tak ada sir. Yeah. so yang setulis tadi the oj apa tu sir the oj ah yang bawah sekali main tu uh, kan Reported jang, Oh re re reported reported saya kelas saya kelas Nanti saya nombor okey okey uh, oj macam mana oh the oj reported berapa value dia betul lah betul lah uh, yang, awak, yang kawan awak cakap tu betul lah okey seterusnya kita akan pergi yang ketiga dipanggil sebagai ANOVA so ANOVA sama je step dia macam kita nak buat sebelum ni beza dia adalah dekat null dan alternatif je null dia apa mu 1 sama dengan mu2 sama dengan mu3 itu saja Yang ini pun sama mu1 tidak sama dengan mu2 tidak sama dengan mu3 faham so apa ayat dia there is no difference. there is no difference of the tooth length between the dosage group contoh the dosage group lah saya tulis dosage group saja there is different of the tooth length between the dosage group ah ha, kelama makin malas nak tulis ha, sebab dia adalah repeat benda the same cuma sebelum kita pergi kepada ANOVA izinkan saya untuk tunjukkan kepada anda satu trik mekanik pergerakan SPSS bagi membuat kategori, ini penting sebab ada setengah student dia dah ada data numerik tapi nak tukar kepada kategori so mari kita buat sama-sama, boleh? boleh buat sama-sama? ke tak boleh? boleh ke tak boleh ni? boleh sir, boleh sir boleh sir testing between two groups Okay, so analisis ni sebenarnya kalau anda nak tahu dia punya trick dia sebenarnya Boleh tak saya nak pakai syntax ni untuk saya punya research nanti Encik like Rizal? Pakailah Sebab anda hanya perlu ubah dia punya nama of variable tu je Uh, so variable saya pakai x variable awak pakai uh, x3 x8 x5 x man ah uh, macam itulah contoh so cara nak tukar sekarang data dosage eh kita dah tahu dosage kita adalah seperti berikut so mungkinlah saya nak buat kategori saya nak buat tiga kategori contoh eh saya nak buat tiga kategori 500 500 ke 1000 dan juga lebih daripada 1000 ni contoh saya punya kategori so apa yang saya perlu buat saya pergi kepada transform I will be going to the transform and I will be uh, directing to the recode into different variable So by um, clicking all this um, mechanic Actually I'm trying my best to categorize my data according to the different According to the different ni lah, different perspective of data eh. Maknanya kita nak tengok ada beza ke tak ada beza So saya akan pergi kepada record into different variable Dan saya akan masukkan benda ni, okay uh, Due to the nature of the complexity saya perlu delete dulu gambar tadi sebab kalau tak nanti saya pun confuse gambar tadi adalah gambar yang mana so izinkan saya buat clean up sekejap eh sekejap saya clean up dulu dengan cara membuang semuanya ha, sakit mata aku tengok sekejap lagi so cara dia sekarang ni kita nak belajar macam mana nak buat kategori group ni so cara dia transform record into different variable where we want to change the numeric into the category Okay, sekali lagi transform record into different variable where I'm going to change the numeric into the category. And therefore you have this prom. Anda ada prom ni lah. Prom ni menunjukkan apa yang anda nak ubah. Komputer tanya ni sebenarnya apa yang kau nak ubah. Aku nak ubah dosage wahai komputer. So komputer pun tanya lagi kau nak ubah apa dia. Ha, so kita pun cakap lah. Kau buat dosage.cat. Ha, dosage.cat. Tapi ada kawan awak tanya. Habis saya nak buat dosage.doc boleh tak? Dosage.doc uh, horse boleh sukati lah cat tu maksudnya kategori Okey, selepas anda dah letakkan nama dan variable jangan lupa untuk tekan butang old and new ni tekan butang old and new Okey, sorry sebelum tu jangan lupa tekan butang change maknanya kita dah bagi tahu x2 akan jadi dose.cat Okey, ni step yang nombor 3 ok ini step nombor 3 saya ulang balik semula step dia yang pertama transform record into different variables and after that kita ambil variable yang kita nak jadikan kategori contoh dalam case ni dose kita masukkan dose kemudian kita nak ajar komputer wahai komputer dose ni kau jadikan dia kepada kategori dengan membuat satu variable baru bernama dose.cat kita tekan change dia tukar x2 akan jadi dose.cat kemudian kita akan tekan butang all and new all and new ini akan mengajar komputer untuk mengubah data mengikut apa yang kita nak So dalam episod ini kita akan ubah dia menggunakan range. Kita boleh ubah menggunakan value contoh 1 jadi 1, 2 jadi 1, 3 jadi 1 pun boleh contoh kan macam anda nak tukar nombor kan siapa yang dapat uh, markah macam ini dapat macam ini nak buat scoring pun boleh. Tapi saya nak ajar yang um, agak simple sikit yang dipanggil sebagai range. Contohlah saya nak buat range 500 kan. So saya letaklah kat sini value. Siapa-siapa yang dos dia adalah 500 maka ini adalah kategori 1. Nampak tak? Ha, itu cara dia. Apabila kita buat macam ni, maknanya kita akan tulis uh, dia punya value. Sorry eh. Saya buat lagi sekali. Saya remove. Saya akan letak 500 dan saya akan letak dia kumpulan 1 dan saya akan tekan butang add. Uh, tujuan dia adalah untuk kita buat satu kategori yang akan dipaham oleh komputer. Siapa-siapa yang value 500 akan jadi kumpulan 1. Okay. Ada lagi satu. Saya akan ubah sikit. Saya akan buat 500.1 kepada um, 1000 sorry eh, saya buat uh, kepada 1000. So maksudnya siapa-siapa 500.1 sampailah 1000 yang ini adalah kumpulan 2. Ha, ini contoh adalah teknik yang berikutnya sebab saya nak adakan konon-konon tiga -konon grup eh. Saya nak konon-konon adakan tiga grup, saya tekan add. Kemudian saya akan gunakan yang bawah pula range true highest. Yang ini saya akan kata 1001. Okey. Ke atas. Ah ha, maksudnya 2000 akan masuk kat sinilah. Saya akan jadikan kumpulan tiga. Faham eh? faham ke tak faham faham bila dah faham jangan lupa tekan butang continue selesai bila anda tekan butang continue anda boleh tekan butang paste seperti mana yang semua maklum saya suka tekan butang paste ni untuk memudahkan saya mendapat output uh, di dalam syntax Okay? saya akan tekan butang paste dia akan ada dekat dalam saya punya syntax dekat sini anda boleh ubah kemudian dan kita boleh ubah dia punya group dan anda boleh tekan run. Dia ada cara nanti nak ubah dan nak letakkan nama yang baru tapi saya tak tunjukkan sekarang sebab interest of time. So kat sini kalau anda tengok, dia dah ada kategori dah. Dia dah ada kategori siap-siap. So kategori ni jangan lupa untuk tukarkan dia punya variable. Double click dan tukarkan variable dia pada values. Okay, ha, ini dia punya step. Tukarkanlah, lah. Tukarkan dia supaya dia menjadi kategori. Okay, ni contoh, saya buat low. Sebab apa? 500. Low lah kan. Dua, saya buat moderate. Contoh, Okay. dan yang ketiga saya buat high contohlah ni contoh saja ni boleh buat selepas kita dah namakan dia selesai so kita dah ada tiga kategori sekarang low moderate dan high boleh buat cuba buat sekarang ya yeah, cuba buat sekarang ada soalan boleh tanya sementara saya memasukkan dia ke dalam kita punya jamboard ni sebab ini agak ambil masa sikit okey ada soalan boleh tanya depannya kita akan buat anova lepas tu kita buat paired sample test dan kita buat non parametric lepas tu habis okey ada soalan boleh tanya ada soalan tak? Oh banyak gambar ni hmm. Ada soalan? Okay ini adalah yang pertama Step dia uh, Record into different variable How you want to change eh? This one is more on the How you want to change Your numeric into categorical Right So you're very fortunate Because you get the idea To do it by yourself In a live And also recorded manner uh, Semua dah ada kat sini Anda boleh gunakan lah eh? Okay, uh, nanti jangan lupa share dekat kawan-kawan yang lain Tengah buat research yang semester 5, 6 pun boleh juga No problem Okay, after that do not forget to uh, specify your old and new values eh. Anda punya kategori yang baru dan lama ha, Ni, jangan lupa letakkan uh, change tu tadi ha, Dekat change tu, kalau anda ingat tadi saya dah cakap Jangan lupa tekan butang change ni Maka dia akan change accordingly And then kita akan pergi kepada yang nombor seterusnya uh, Satu, dua, tiga, nombor empat Okey, Sebab dia banyak step dia. Jadi saya kena uh, savekan sikit, -sikit space lah. Ya. Okey, Dah siap. Maka dia akan masuk kepada apa yang dipanggil sebagai old and new values. So pada old and new values ni kita akan specify lah. Ini contoh kita buat specification kepada data kita tadi. Alright. So kita akan bersambung step yang berikutnya. Pada step yang berikutnya anda akan specify lah group by group tadi. Satu, dua, tiga, empat, lima. Ini adalah yang step nombor lima. So step nombor lima adalah saya buat kategori yang seterusnya. Okay, semua pun tahu kategori ni. Ha, kita masukkan. Kemudian step yang nombor enam. Okay, sekejap ya. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Okay, ni adalah nombor enam. Dan habiskanlah sampai habis lah ya. Ha. Okay, ni saya habiskan lah ya. Okay, kemudian kita akan pergi kepada next stage. Ha, ni agak technical sikit. Alright. Kemudian, dah berapa? 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okey, 7 adalah saya tekan butang paste tadi. ya. Yeah. Paste paste. maknanya saya tampal algoritm tu dalam syntax. Kemudian saya akan tekan butang run lah. Semua tahu. Uh, selepas tu kita akan tekan butang run. Dan the next step adalah anda jangan lupa untuk to call variable. Okay, uh, ini adalah yang mudah-mudah lah to call variable. Okay, uh, ni kita tukar variable. Ya, yeah, soalan. Untuk yang ini tadi kan, saya nak masukkan yang untuk range tu, uh, yang first okay. tu dapat yang value 500 tu dapat, tapi untuk the next hmm. yang apa tu yang true semua tu dia tak ada butang apa tu, tak ada butang add tu. Butang add dia tu tak tak ni. Tak boleh nak tekan enable. Ah, ha, tak enable. Tak enable. Value Nanti dia kau tak buat. Mesti awak tak buat value. Awak kena letak dekat value tu. Sekejap eh, saya tunjukkan. Saya faham maksud awak. Sekejap. Okay, mari kita pergi one by one eh. Sebab uh, ada soalan daripada sahabat kita. Mari kita pergi yang pertama. Yang yang awak tanya ni tadi sebenarnya yang ini. Kalau saya boleh tunjuk, yang ni. Yang ni ni. Value ni awak kena buat. Uh, awak buat ke tak value tu? Kalau awak tak buat value tu, maka awak tak akan boleh tekan lah butang add tu. Kalau awak tak dah buat, maka add tak boleh tekan. Okay, tu dia punya trick dia lah. Baik, mari kita try buat um, atau kita ulang kaji balik the step eh how to change eh how to change uh, numeric into category okey category so cara dia pertama ini adalah yang pertamalah iaitu anda akan ambil yang dipanggil sebagai Recode uh, record into different variable okey saya akan ambil record into different variable okey kemudian ini yang nombor dua saya akan masukkan variable insert variable. Okay, insert variable. Okay, yang nombor tiga, name your new variable. Name new var. Okay, and then jangan lupa tekan. Then push change. Nah, ini jangan lupa ya. Kadang-kadang kita lupa nak tekan change, dia tak jadi. Okay, kemudian nombor empat, insert. Okay, old value. Okey, yang ini adalah new value. New value. Okey, menjawab kepada sahabat kita punya soalan tadi, sebenarnya jawapan dia ada dekat sini. Kalau awak perasan ni, eh, ini adalah kotak old. Okey, dan lagi satu ni kalau saya boleh sharekan kamu, ini adalah kotak new. Nampak tak? So dia ada dua kotak dekat situ. So jangan lupa untuk specify sebab kita nak tukar daripada numeric kepada numeric. Ah. Ha. Tapi numeric ni nanti akan ditukarkan kepada uh, Nilah kepada variable yang baru Iaitu dalam bentuk satu tu apa Dua tu apa macam tu okay, Kita akan pergi kepada step yang berikutnya Sorry I have to change this one little bit um, By using like this Continue Okay satu dua tiga Kita akan ada continue so jangan lupa untuk tengok yang the next So ini adalah yang the next one So the next one adalah step nombor 5 Okay Using range Using range. Okay. New value. Okay. Ini adalah nombor 6. Okay. Finalize everything. Alright. So habis. Maka kita akan pergi kepada step yang seterusnya. Okay. Step yang seterusnya ni pun ni simple je. Maka kita akan uh, finish it up lah. 6. Ini adalah yang ketujuh. Paste. Okay. Kemudian kita perlu edit edit eh double click jangan lupa double click you must double click this column so that you are being prompted into this okey kemudian pergi dekat value ni ha. ada three dots and click okey ada three dots tu so nanti jangan lupa anda klik lepas tu edit okey edit ni macam biasalah semua orang tahu kalau nak edit kita akan letakkan by value label so inilah 10 step okey ini nombor 1 Nombor 2. Nombor 3. Okay. Give value. Lepas tu label. And add. Ha, ni jangan lupa. Ha, ni first time ni saya bagi sedetail ni. Jarang saya bagi sedetail ni. Dan saya harap anda dapat ulang kaji dan buat latihan ini dengan perfect. Sebab nanti anda boleh buat dengan mudah. Okay. Dah siap yang itu barulah kita akan pergi kepada ANOVA. So ANOVA pun samalah mu1 is equal to mu2 is equal to mu3. So mu kita ni adalah kita punya group. So group kita adalah based on the dose group. Okay. So kita punya null. Uh, yang ini adalah kita punya alternatif eh. Mu1 is equal to mu2. It's not equal sorry. It's not equal to mu3. So ini adalah kita punya hipotesis null dan alternatif. Alpha 0.05. Kita akan run and uh, report run ataupun calculate dan report apa yang kita perlu report F stat ah ha, ni dah bukan lagi T eh dan juga P value. Okey, dengan baik-baik. Tapi dekat sini kita ada lagi satu tambahan. Tambahan yang dinamakan sebagai um post hoc. Post hoc eh. Post hoc ni adalah tujuan dia sebab kita nak tahu siapa yang berbeza dengan siapa. Okey, maksud saya macam ni. Kita tahu kita ada tiga group, betul? Tapi kita tak tahu nanti. Sebab F statistik dia akan tengok overall. Tapi kita tak tahu siapa yang berbeza dengan siapa. Adakah satu yang berbeza dengan dua? Ataupun adakah dua berbeza dengan tiga? Ataupun tiga berbeza dengan satu? So untuk menentukan siapa berbeza dengan siapa dan siapa dan siapa ni maka kita perlu gunakan post hoc. Okay, ini yang kita akan buat sekejap lagi. So kita akan pergi kepada step nombor tiga sekarang iaitu the mechanic of doing this. Analyze macam biasa. Compare mean. Kita akan pergi kepada one way ANOVA. So ini adalah standard penganalisaan data untuk ANOVA. Okey, selepas anda dah tekan ANOVA, maka anda akan pilih variable. So kalau anda perasan kat sini, simple je. Masukkan variable, masukkan dose dan cap. Okey, iaitu kita punya IV dan juga DV. Selesai. Tapi jangan lupa sebab kita akan ambil apa yang dipanggil sebagai post hoc. Okey, oleh kerana akan confuse, saya akan delete. <laughs> Biasalah kan, saya perlu delete sebab kalau tak nanti saya pun confuse nak ambil data yang mana. Saya ulang balik semula untuk manfaat bersama. Analyze, compare mean, one sample ANOVA. Eh, one way ANOVA. Kita akan ambil tooth length, masukkan dalam dependent list. Kita akan masukkan dose cap dalam kita punya uh, menu. Sekali lagi, analyze, compare mean, one way ANOVA. Okay, let me just screenshot first. Okay, after that, you choose your variable. So, insert your dv, which is in this case is tooth length, and your factor, which is a dose.cat. So please select accordingly Okay and then we know already that we want to request for post hoc Make sure that you write for the post hoc Okay pada post hoc ni biasa kita akan pakai teki ya, Dia ada sebab lah kenapa anda pakai teki LSD Kenapa anda pakai SNK, SIDAP, Cefini, Bonferroni ni semua adalah sebab-sebab ada statistik dia Gemes always Ya tapi anda faham bahawa biasa kita pakai teki lah ya teki Okey, kemudian ada lagi yang beberapa anda perlu uh, pilih iaitu option. Uh, jangan lupa untuk pilih option. Sebab option ini membantu anda memudahkan uh, perkara yang anda nak buat iaitu homogeneity of variance test dan juga means plot kalau nak buatlah. Means plot ni saya kira option lah. Ini option eh. Ini yang utama. Yang utama adalah descriptive dan juga homogeneity of variance. Okey, homogeneity of variance ni adalah syarat paling utama apabila nak buat ANOVA. ANOVA ni dia macam apa nama ni? Dia agak Manja sikit ha, So kita kena tambah lagi satu Assumption Okay Assumption ANOVA Tak lain tak bukan Data normal Kemudian uh, Mestilah independent Independent groups Kemudian yang ketiga Adalah homogenous uh, Homogeneity of variant test ni Mestilah Dipenuhi Okay Itu adalah syarat Menggunakan ANOVA Dah siap Maka jangan lupa Untuk tekan butang paste Saya tak tekan butang ok eh, Sebab saya nak Hasilkan syntax Supaya anda boleh dapat Manfaat daripada Penggunaan syntax ni dah selesai maka saya akan tulis kat sini hmm. As S for more than two groups. Okay, saya dah tak sempat masa dah ni. Ada lagi beberapa minit je. Okay, so saya akan rerun analisis ni. Dan saya akan dapat output. Ha, ni output dia. Dia ambil masa sikit sebab saya kena buat ni kan. apa Screenshot dan sebagainya. Okay, ni dia punya output. Okay, inilah dia punya ANOVA. Dan bawah ini adalah dia punya apa yang dipanggil tadi sebagai um, Turkey Okay Faham <coughs> Okay yang ini mungkin tak sempat Untuk saya copy paste dan letak Tapi saya nak pergi secara superficial sajalah Untuk memudahkan kita faham uh, Dia punya cara So kita akan tengok mula-mula Dekat homogeneity of variant test Yang ini mungkin saya akan skip uh, Step yang awal ni um, Saya akan pergi ke page 20 Takpelah saya pergi je lah eh, Satu-satu Alam-alam Biar labat asal selamat eh. Betul tak ke tak payah? Boleh sir. Boleh sir, boleh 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 eh. Ha. Kau orang ni memang nganga -ngang je ni. Ha, tak apa. Nganga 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 -ngang. ya. Tak apalah Ali saya tahu bahawa benda ni dah diberi. Ha, yang terbaik kepada anda. Jadi anda boleh buat ulang kaji dan anda boleh share kepada semua masyarakat di dunia ni supaya masing-masing pandai nak buat analisis data. Hmm. Okey, kemudian anda akan masukkan apa yang dipanggil sebagai step-step lah sekejap eh. Ambil masa sikit. Enam sahaja page. InsyaAllah boleh sikit lagi. Come on. Hentas sikit. Komputer tolong jangan hang. Sekejap ni ya. sikit lagi. Dah nak habis dah ni. Allahumma s.a.w. Muhammad. Okay. Kita akan pilih uh, option. Kemudian jangan lupa. Eh sorry. Kita akan pilih apa yang dipanggil sebagai post hoc. Kemudian jangan lupa untuk kita pilih sebagai option. Itu dua benda penting lah. Apabila anda membuat um, ANOVA. So untuk maklumat, selepas ni kita akan pergi kepada non-parametrik Non-parametrik akan menggunakan konsep yang sama je Macam parametrik juga, cuma beza dia dekat analisis sikit Okay, nanti, nanti saya akan kisahkan kepada anda So yang ini adalah yang terakhir, iaitu kita punya output lah yang ni nanti saya akan ulang balik semula pun sebenarnya. so jangan risau lah saya akan ulang balik semula. Kalau anda tak boleh dapat pun saya rasa yang non parametrik tu saya um, tangguhkan kot. Nanti ingatkan saya balik lah sebab saya takut tak sempat. Sekarang nak, kukul, nak, nak, dah nak habis masa dah. Okay satu lagi kita akan masukkan uh, post hoc. Lepas ni saya akan pergi kepada pad sample t test Saya tak akan ambil gambar dan video Sebab saya nak cepat Eh saya tak akan ambil gambar Saya just pergi pada video Alright so mari kita pergi satu persatu Untuk kita punya um, ANOVA ya Ini adalah step ANOVA Step pertama pilih analisis Step yang nombor dua masukkan variable Variable dan group Okay groups ya Kemudian step nombor tiga post hoc Okay post hoc Okay post hoc ni jangan lupalah Ini step nombor tiga Step nombor empat ni adalah option Option. Kita klik yang dua ni. Uh, klik this tu. Okay. Yang ini adalah option. Option kalau anda nak ada grafik lah pada anda punya uh, penulisan. Okay. Kemudian kita akan tengok kat sini adalah anda punya output. Okay ini sama je kalau anda perasan kan sama je macam one sample t-test tadi eh sorry independent sample t-test kita ada mean dengan standard deviation ini adalah kita punya MCT dan ini adalah kita punya MD measurement of dispersion kemudian anda boleh nampak kat sini kita ada based on mean dan lagi satu kita ada based on median dan lain-lain lah. So mana yang kita nak pakai? Kita akan pakai based on mean. Sebab kita tahu data ni bertaburan normal. Dan dia ada syarat dia. Syarat dia data ni mestilah homogenes. Cara nak tahu kita tengok nilai dia berapa. Kalau P lebih besar daripada 0.05, mean assumption. Okay, mean assumption. Maknanya boleh pakai lah. So dalam case ni boleh pakai lah eh. Boleh pakai. So kalau misalnya kata kita dapati P less than 0.05, maka kita kata violate eh. Violate. Maknanya tak boleh pakai lah. Eh. Tak boleh pakai kalau kurang daripada. So dalam kes ni kita boleh pakai ke tak boleh pakai? Jawapan dia kita boleh pakai. Sebab apa? Sebab nilai dia adalah lebih besar daripada 0.05. Maka dia boleh pakai lah assumption ni bagus. Okay step yang seterusnya anda perlu perhatikan kepada SIG ni. Sama je. SIG. Mana F statistik? Ini F statistik kita. F stat kita adalah bersamaan dengan 67.16 dan P value kita adalah bersamaan dengan P kurang daripada 0.01. Okey ingat eh. Dalam statistik kita tak boleh tulis kosong tu. Sorry. Kita tak boleh tulis kosong yang yang tidak memberi apa-apa makna. Yang ni anda jangan tersilap lah. Kadang-kadang ada student tersilap ni. Ha, dia akan tulis P value. Ni salah eh. P value. Contoh anda tulis macam ni kan. P value sama dengan 0.00. Salah eh. Salah. Jangan buat macam ni. Ha, ni jangan buat. Salah. Anda kena buat P value sama dengan P kurang daripada 0.001. Sebab dia punya nilai ada. Tapi nilai dia adalah lebih rendah daripada nilai ini. So, ini cara penulisan yang betul lah secara saintifik. Okay, last sekali but not least adalah anda punya uh, post hoc multiple comparison. So, cara nak baca dia, uh, saya minta maaf. Mungkin tak berapa nampak sangat. Tapi kalau anda tengok kat sini, kita ada uh, 93% kita ada SIG. So yang ni contoh kan kita bandingkan kumpulan low dengan moderate maknanya kumpulan satu dan kumpulan dua dan kita tahu inilah dia punya mean different dan ini adalah SIG. So ada beza tak? Ada beza antara kumpulan satu dengan kumpulan dua. So yang ini pula low dengan high adalah kita banding macam inilah low dengan high. Ada beza tak? Ada. So maknanya satu dengan dua ada beza. Dua, satu dengan tiga pun ada beza. Okay kalau kita pergi yang bawah. Ni adalah dua dengan satu, dua dengan tiga. Yang ini adalah tiga dengan satu, tiga dengan dua. So kesimpulan dia satu, dua, tiga ni memang berbeza each other. Setiap dosage akan membezakan panjangan kita punya gigi iaitu okay, contoh saya minta maaf sebab terpaksa pergi agak pantas so selesai dah kita punya nota ni sebab dah cukup 20 uh, pages so saya kena create lagi satu pages untuk anda ok untuk create pages saya satu tak praktikal sebab masa mencumburui saya oleh itu saya akan terus pergi kepada demo saja. ok boleh ya eh? nanti uh, kita akan ada practical data analysis 3 jam amali Yang itu saya akan gunakan untuk top up Mana-mana analisis-analisis yang kurang Ataupun yang tak sempat saya cover Dalam saya punya perbentangan Okay jelas Jelas kan Okay so mari kita pergi terasa. yang terakhir Okay hmm. saya akan pergi yang terakhir kat sini Adalah yang dipanggil sebagai pad sample Okay uh, Bandingan antara different time uh, Different time So, macam biasa data kita bertaburan normal, kita nak bandingkan antara masa satu dengan masa dua. Oleh kerana kita tidak ada data yang masa satu dan masa dua, saya buat konon-konon. Konon-konon ini adalah masa satu, konon-konon ini adalah masa dua. Konon-konon, eh, saya cakap banyak kali dah ni supaya anda tak uh, mempertikaikan contoh ni lah ya. Eh. Analyze, compare mean, kita akan ambil pet sample t-test, anda akan masukkan contohnya bacaan satu, ni contoh bacaan satu, dan katakanlah dos X2 ni Katakan eh Dia adalah bacaan 2 So anda buat perbandingan Antara pre dengan post Ini contoh Kalau siapa yang buat Apa nama ni um, uh, Hal promotion kan Anda nak tengok markah sebelum dan selepas ha. Inilah cara dia Anda akan buat Anda akan gunakan konon-konon Okay saya tulis kat sini Konon-konon Okay Konon Konon uh, Time 1 And Time 2 Okay So anda akan analize run dia. So kita akan tengoklah so sebelum dengan masa selepas. Ini konon-konon eh. Saya ulang lagi sekali. Ini konon-konon. Masa sebelum 18. Masa selepas adalah 16 contoh. So kita tahulah ada beza ke tidak. Kita akan tengok pada T value kat sini. Kita akan nampak ada T value dan kita ada significant value. So this is the example how we want to run for the T test. Uh, pet sample lah sebelum dan selepas. Okey habis untuk penceritaan mengenai data parametrik. So now kita dah sampai kepada penghujung rancangan. Untuk saya sum, summary kan dengan uh, data non-para. Data non-para ni simple je sebab semua data yang parametrik akan sama juga analisis dia dengan data non-para. Saya tulis kat sini non-para eh. Non-para. Uh, saya akan generate jamboard yang baru sekejap. Saya perlu sharekan jamboard yang baru kepada tuan-tuan dan puan. Kat mana nak share jamboard ni tadi? Allah masa saya. Oh okey. Open a gem. Uh, choose from a drive. So let me just give you another one. Last. Uh, untuk non-parametric. Dan kalau tak sempat juga. Nanti kita sambung kemudian lah. InsyaAllah. Okay. ini adalah gem bot non-para. Saya akan sharekan sekarang link dia. So tolong uh, be careful. Sebab kita masa dah tak sempat ni. Saya akan pergi agak speed. Um, saya harap anda boleh kecap lah. Walaupun anda akan bakal berkicap ya. Uh, tapi tak apa. Sebab kita record kan kan sesi ni. Okey, Jembot uh, sekejap, kita akan letak kat bawah ni. Link. Oh, dua link ni. Oh, dah ini okay, link yang kedua so tuan-tuan nampak -tuan -tuan akan nampak kat sini kita punya jam kita akan fokus kepada non parametric so non parametric step sama image step testing benda yang sama kita ada kolmogorov smirnov test kita tak payah buat sebab kita dah tahu dalam normality kita akan buat man whitney kita akan buat apa yang dipanggil sebagai mm um, man whitney kruskal wallis dan juga wilcoxon kita ada tiga je lagi untuk non para ni yang kita akan fokus pertama adalah man whitney bandwidth ni adalah untuk buat comparison antara dua kumpulan yang independent kemudian kita ada Kruskal Wallis Kruskal Wallis adalah untuk more than two group and then kita ada time one dengan time two ok ini adalah Wilcoxon ok Wilcoxon cara analisis mekanik sama yang berbeza adalah cara kita nak tahu uh, apakah dia punya MCT dengan MD? Ayah yang ini saya perlu tunjuk. Kalau tak nanti anda confuse. Okay, dengar baik-baik saya punya penerangan ni. Sebab mungkin saya tak sempat nak uh, tunjukkan satu-satu step Tapi saya hanya akan rekodkan dalam video kali ni Okay, cara dia Katakanlah kita nak buat analisis perbandingan Antara dua data yang tidak normal eh So kita akan pakai non-parametrik Legasi dialog dan anda boleh nampak dekat sini adalah one k sample ini adalah untuk sample satu maknanya one sample lah kalau dia punya kawan dia panda, uh, pasangan dia adalah one sample kita akan pergi kepada two independent sample untuk membuat perbandingan antara dua kumpulan kalau anda perasan cara nak masukkan data dia sama je macam kita nak masukkan data yang berkenaan so kita akan masukkan sekarang dan kita akan define group ok kita akan define lah group satu dan group dua selesai so saya akan kalau anda perasan dia dah jadi main width ni sebagai default dan saya akan tekan butang paste. Okey. Bila selesai anda tekan butang paste, okey ini kena dengar baik-baik eh. Ha, dengar baik-baik. Bila anda tekan butang paste, tengok apa jadi bila saya run analysis ni, dia akan bagi anda min rank Dengar baik-baik eh. Dia akan bagi anda min rank dan dia akan bagi anda assume Asymptotic Significant Iaitu 0.063 ni adalah Asymptotic Significant Dan dia akan bagi Z value, ni Z value dia Negatif 1.856 Anda perlu laporkan MCT dan MD dia adalah Median dan IQR So mana Median? Tak ada Mana IQR? Tak ada So benda ni yang kita Saya nak tunjukkan sekarang macam mana nak bagi ada Okey, cara dia Anda akan mulakan dengan proses Memberikan maklumat kepada komputer untuk membuat Split file Okay membuat split file kita akan split kita dah tahu kita nak buat perbandingan antara orange juice dengan vitamin C so kita akan ambil type of supplement ni ke dalam group dan jangan lupa tekan paste bila kita tekan paste komputer dah tahu dalam brand dia semua analisis akan diasingkan mengikut dua kumpulan ni kemudian apa yang kita nak Cik Aizat dah cakap dah tadi kita nak MCT dan MD so pergi kepada analyze pergi kepada descriptive pergi kepada frequency Okay, pergi kepada analyze descriptive frequency dan kita nak tengok tooth length. Tooth length punya apa? Tooth length punya median dengan IQR. Oleh itu, kita jangan ada display frequency pergi kepada statistik. Ini memang agak laju sikit tapi nanti saya akan repeat. Median dengan kita ambil quartile. Itu saja. Kemudian kita tekan continue dan paste. Bila anda dah buat sekali, yang lain-lain nanti anda copy paste je syntax tu sebab dia dah faham apa nak kena buat. So bila anda tengok dalam syntax dia akan jadi macam ini. Kita arahkan buat analisis, lepas tu kita arahkan asingkan analisis dan kita arahkan untuk mencari free uh, median dengan IQR dan jangan lupa tekan satu uh, benda yang dipanggil sebagai split off. Uh, kalau tak semua analisis kita uh, akan diasingkan secara uh, kumpulan. So kalau saya analyze eh tengok eh saya analyze sekarang data ni saya analyze apa yang terjadi dia akan bagi mean rank dan dia akan bagi median nampak median dengan IQR nampak tak IQR IQR kita 25 dan IQR kita 75 so inilah yang kita perlu laporkan nanti so apabila kita nak membuat um, apa yang dipanggil sebagai reporting okay, ini saya tunjukkanlah sepintas lalu nanti kita akan sambung lagi jangan risau apabila kita nak buat reporting dia akan jadi macam ni Okay, kita akan pergi pada browse kita ambil kita punya output ni tadi Okay, kalau mean dengan standard deviation kita dah faham Median dengan IQR ni dia tricky sikit Sebab dia adalah data non-parametric Dan of course dia tidak sepower lah Mean dengan uh, IQR kita kan So sekejap hmm. Sekejap eh, oh kenapa dia tak load lah Oh memang dia dah dah masa lah untuk saya stop ni nampaknya Dia dah suruh saya stop ni Sebab uh, internet pun dah tak nak Communicate well lah dengan saya. Oh, okay. Ini contoh. So macam mana kita nak buat laporan? Kita akan buat laporan median dalam kurungan IQR. So median kita 16.5, IQR kita adalah 10.9 sempang 23.375. Ni contoh. Okey, ini adalah untuk kita punya group VC. Kalau kita punya orange juice, kita akan dapati 22.70 15.025 sempang 25.95 okay, ini cara IQR dengan median Okay so itulah cara dia So mesti anda tertanya-tanya So kalau macam tu macam mana nak buat uh, Yang seterusnya Yang seterusnya pun sama juga uh, Anda akan pergi kepada analyze Anda akan pergi kepada compare mean anda, eh, Sorry anda akan pergi non parametric Legacy dialog Anda akan pergi k independent sample Yang ini padangan uh, Dia punya pasangan dia adalah ANOVA kan So yang ini kita ambil Dose.cat ni tadi kita tukarkan range dia. Kita punya range adalah 1 sampai 3. Ha, so kita tekan 1 sampai 3. Kemudian kita tekan paste. Selesai. Itu saja. Sama je. Dia punya view, dia punya cara, hypothesis, step, 5 step, apa semua tu sama. Nanti awak try buat dulu. Tengok, compare dan buat perbandingan. Nanti saya akan discuss lagi lah dalam kelas. Kemudian jangan lupa untuk ambil yang ni. Nampak? Ni saya ambil ni. Saya ambil dan saya tampal. Kalau awak sana kan nampak? Saya ambil, saya tampal. Tapi saya tukar. Uh, saya tak pakai dah X1. Saya pakai apa? Dose.cat. Sebab so, apa? Sebab ini adalah dose.cat. Bukan uh, lagi X1. Okay, dose.cat. Bukan okay. variable ni sebagai arahan kepada komputer. So, bila saya analisis, dia akan bagi Kruskal walis dan dia akan bagi dose.cat. Nampak tak? Itu sebab saya suka gunakan sin syntax. Anda boleh dapatkan sintaks ni nantilah ya. Please. Okay, last sekali but not least adalah Will So will kau senang saja will uh, coxon and of course dia tidak akan sama will coxon will coxon will coxon dia tidak akan sama sebab data dia tak ada so kita konon-konon kat sini kita akan bagi non parametric legacy dialog dengan two related sample two related sample macam biasa kalau anda tengok view dia konon-konon dia sama kan macam kita punya paired sample so benda yang sama kita katakan paste. yang ini tak payah buat pemecahan grup tadi sebab kita nak tengok sebelum dengan selepas kan. So kalau sebelum dengan selepas kita boleh pakai terus lah. Kita boleh pakai terus yang ini. Kita tak perlu pecahkan dia. Okay saya ulang kita tak perlu pecahkan dia sebab kita memang akan dapat dua-dua. Okay dua-dua di sini bermaksud kita akan nampak dah siap-siap. Oh sorry. Kita perlu uh, ah kita tak payah pecahkan dia lah. Kita, kita nampak sebelum dan selepas dia. Sorry. Kat sini kita perlu asingkan yang dipanggil sebagai Y Dan juga lagi satu dipanggil sebagai um, X1 Kondon-kondon lah So kita perlu pecahkan antara dua ni So dia akan ada uh, Pet sample uh, Dan dia akan ada macam ni lah uh, Group A e dengan group B Macam tu So ini contoh uh, Type of supplement Bukan type of supplement Sorry Dose okay. Dose apa? Dose X2 kan? Dose adalah X2 Okay saya dah start cakap seorang-seorang ni eh. saya dah faham ini contoh Dose katakanlah ini pre ini post kan so dia akan ada pre dengan post ini markah pre ini markah post okey itulah lebih kuranglah saya dah record benda ni nanti awak ulang kaji balik memang tak sempat nak cover semua sebab kau orang post tak masuk kelas lambat ni tadi tak apa nanti kita akan sambung balik ada 20 minit saya terbuang masa untuk cerita pasal attendance saya tadi so kita akan sambung benda ni nanti dalam kita punya amali yang akan datang okey ada apa-apa soalan dah pukul 5, tak ada soalan saya tanya, kalau kita tak pakai syntax tu, kita tekan ok, nanti dia file, split file tu dia dapat datang yang sama ke, macam mana? sama, output still sama, cuma kenapa saya suka pakai syntax kalau awak tak pakai syntax, macam ni awak nak trace balik apa awak buat memang awak akan pening, tapi kalau saya tu lah saya kata, dia atas siapa cikgu yang ajar lah saya harap awak dapat membawa idea menggunakan sintaks ni lah kepada PKB masing-masing Sir kalau, ha, sebab, kalau yeah. sorry, sir. sorry, kalau macam exam memang kena buat sintaks ni ke Sir? Sintaks tak silap saya perlu diletak di dalam appendix oh, Jadi perlu buat lah ha, Dia bukan kata perlu buat Dia adalah macam saya cerita semalam Dia markah B dipanggil Baik Sir, Baik markah B. Kalau anda boleh buat, markah B lah. Kalau anda tak buat, tak ada masalah lah. Sebab kita orang punya skema jawapan pun semua daripada sintaks. Kita takkan bagi output pun. Skema jawapan oleh pengajar adalah based on the sintaks. Sebab kalau betul lah awak punya sintaks, maka betul lah awak punya analisis. Ha, jarang analisis awak keluar benda lain daripada sintaks kan ha, macam tu so saya lah kalau saya pemeriksa saya akan tanda based on sintaks saya tak akan tanda based on output semata-mata sebab saya ada cara shortcut untuk saya uh, pre-identify those things ok saya mohon maaf lampu pun dah mula malap sebab dia nak tutup office saya tak boleh terima apa-apa uh, apa-apa soalan nanti kita sambung kemudian saya harap tuan-tuan dan puan, puan boleh cuba dapatkan um, recording ni kemudian dan cuba sintesis